boleh tak hantar barang ni kat kolej kasih ya? Supaya anak kita tu dengar cakap ke Habib? Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Sebenarnya kita boleh mendoakan apa-apa saja, termasuk Al-Fatihah 3 qul dengan Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Nanti share location ya. Tak apa, saya pernah pergi kolej dia, saya tahu kat mana. Dah tahu? Tahu. Alhamdulillah. Senang sikit kerja Aunty. Terima kasih banyak-banyak ya. Sama-sama. Supaya ada. Ya. Allahu Akbar. Dengan Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. sebanyak semungkin. Ya. Lagi sekali Habib, lagi sekali. Apa dia? Dah baca. Al-Fatihah Ya. 3 qul Kekul. dengan Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. sebanyak semungkin. Terima kasih Habib. Alhamdulillah. Dah baca. Terima kasih Habib. Habib dah baca. Dah alhamdulillah. Assalamualaikum Habib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah. Untungnya siapa jadi isteri Habib tu. Tengok wajah dia tak jemu-jemu. Muka dia bercahaya cerah. Memang apa yang kau cakap tu sangat betul. Diorang tu bercakap punyalah lemah lembut. Pandai agama pula tu. Beriman. Handsome. Oh, je cara dia bercakap tu. Itulah orang agama ni, Habib, ustaz-ustaz ni kan. Diorang kalau kahwin ikut sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam Jas cakap tau. Diorang kahwin memang ikut sunnah. Dan diorang jaga perempuan tu ke atas. Dia orang jaga hati, perasaan isteri dia. Itulah dia. Kita memang nak macam tu lah. Bukannya macam lelaki-lelaki yang kat luar sana tu. Diorang kalau kahwin dengan perempuan ni, diorang buat perempuan tu macam orang gaji dia. Nak pula kalau perempuan tu duduk rumah tak ada kerja kan. Bila minta duit je nak marah-marah. Basuh baju, masak itu. Pagi petang siang malam lelaki ya. Bagi duit ke sikit, bising. Itulah, diorang ni kalau kahwin aja masalah orang kan. Aku kahwin 2-3 ni ikut sunnah Nabi. Tapi buat isteri tu ada ikut sunnah Nabi. Sebab tu aku tak tak masa aku macam suka tengok Tak, tapi masalah ni sekarang ni kita ujian kita tahu pergi majlis ni kan. Dapat Habib handsome, hati kita dah tersentuh. Kau Engkau? kau cakap Kau je. aku macam kau